find another reason to breathe this. Okey, cara marking rantai kecil Ex5 segala jenis motor 4-stroke. Mula-mula kita pergi dekat magnet dulu, tengok marking dia. Sini ada T, sini ada marking dia atas ni. Selarikan dengan marking kedua-duanya. Selarikan, lepas tu di sini pun dekat dekat sprocket rantai kecil ni pun kena selarikan. Ni marking dia, kena selarikan. Cara-cara nak marking rantai kecil. Kau tak tahu, kau tak potong sikit sebenarnya. Kau tak nak? Tak dah. Kau tak nak potong sikit. Tapi rokok ni tak ada satu ni, saya nak malas. Belajar pula belajar. Sekejap kita marah lah tukang, dia tak tidur. Saya tak tidur dia kan. Jangan lepaskan, slow. Sial kat diri. Sial dia. Gam sikit tak skru dia. Ni sikit benci. Ambil 10. Dapat. Ajalah. Flip flop.